ATM bakal harungi aksi terakhir peringkat kumpulan saingan Piala Malaysia menentang Perak tanpa kelibat kapten berpengalaman. Khairuddin masih dibelenggu kecederaan hamstring menyaksikan dia terlepas aksi menentang Sarawak di Paroi minggu lalu. Meskipun sudah jalani proses pemulihan, bekas pemain bangsa ini pesimis dengan peluangnya untuk beraksi. Memang saya jangkakan saya tidak akan sempat cergas atau patut untuk menentang Perak. Saya mengalami kecederaan hamstring di bahagian belakang peha dan memang mengalami masa sedikitlah untuk sembuh. Dan saya pun sekarang sudah pun menjalani latihan-latihan ringan. Mungkin kalau ATM dapat melayakkan diri ke situasi dan insyaAllah saya akan dapat beraksi semula. Jelas Khairuddin lagi tempoh rehat seketika ini harus dimanfaatkan sebaik mungkin rakan sepasukan bagi tingkatkan lagi corak permainan khususnya bahagian penyudah. Antara yang telah diatur termasuklah si persahabatan bertanya UNITFC pada Khamis. Kumpulan B menyaksikan ATM dan Sarawak masih berpeluang untuk buru slot terakhir ke peringkat suku akhir Piala Malaysia. Cabaran lebih sukar buat ATM kerana mereka perlu tewaskan Perak dengan jumlah jaringan yang besar sehingga harapkan Sarawak tumpas kepada JDT. Saya harus ingatkanlah kepada semua pasukan ATM supaya jangan ambil mudah bertemu Perak. Kerana walaupun Perak telah pun terkeluar daripada saingan, tapi saya percaya Perak akan bermain demi maruah mereka dan Perak tak akan bagi laluan mudah kepada ATM. Itu yang saya fikirkanlah.